kerajaan telah membelanjakan RM178.9 bilion sejak 2009 bagi menyediakan perkhidmatan kesihatan awam yang berkualiti untuk 32 juta rakyat Malaysia. Hasil usaha dan komitmen Kerajaan Barisan Nasional, Malaysia telah diiktiraf sebagai perkhidmatan kesihatan terbaik di dunia untuk 3 tahun berturut-turut. Hospital-hospital utama kerajaan di setiap zon disediakan pusat kanser dan pusat jantung. 322,458 pesakit telah terima rawatan di pusat kanser dan pusat jantung seluruh negara. RM50 juta diperuntukkan setiap tahun bagi membantu meringankan kos rawatan hemodialisis pesakit buah pinggang di seluruh negara, memanfaatkan 54,784 pesakit. Tambahan 6 buah hospital kerajaan telah dibina dan dinaik taraf di Parit Buntar, Perak, Seri Aman, Sarawak, Bacok, Kelantan, Baling, Kedah, Tambunan, Sabah, Sibu, Sarawak. Tambahan 5 buah klinik kesihatan telah dibina di Sarawak, di Seri Aman, Nangah Tada, Padawan, Long Jikitan, Sibu. Perkhidmatan penginapan sementara percuma diberi nama Anjung Kasih disediakan bagi ahli keluarga pesakit yang kurang berkemampuan. Inisiatif ini telah memanfaatkan 40,733 rakyat. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.